Assalamualaikum, hai, selamat datang ke channel F. Maka hari ini aku akan makan samyang terbaru, yaitu samyang rosi. Let's go. Okay, dia punya rupa tu memang nampak menarik dan nampak macam pedas. Bismillahirrahmanirrahim. Dari segi rasa dia sama macam, sama sikit lah macam samyang carbonara. Cuma yang version ni dia more creamy. Macam creamy and cheese sikit lah. Kalau lama-lama pedas agak ni. Thank you.
Oh, by the way, kalau macam kalau nak beli kan, aku beli dekat Cafe Cafe. Bukan Cafe biasa lah, Cafe yang Cafe. Video sampai sini je. InsyaAllah jumpa lagi korang di lain video. Bye. Assalamualaikum.